terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Mozahni selaku pencipta lagu Malaysia Prihatin kerana sudi memberikan saya peluang untuk membuat versi instrumental saxophone untuk lagu tema kebangsaan pada tahun ini. Ini adalah sedikit usaha kecil saya sebagai tanda terima kasih kepada Kerajaan Malaysia di bawah kepimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin, dan juga terima kasih kepada seluruh barisan hadapan negara yang berjuang mati-matian bagi memastikan keselamatan rakyat Malaysia khususnya. Dan tidak dilupakan semestinya tuan-tuan dan puan-puan, my beloved fan dan followers Anerians yang senantiasa memberikan semangat, dorongan, yang suka dengan kerja-kerja saya, terutama instrumental saxophone. Itu saja daripada saya. Jangan lupa komen tentang lagu ini dan tinggalkan ucapan anda sempena hari kemerdekaan kita pada tahun ini. So, itu saja. Jangan lupa share. Bye. Assalamualaikum.